Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Wal udwana illa 'alal zalimin. Wassalatu wassalamu 'ala rasulillah wa'ala ahli wa sahbihi wa man tabi'ahu wa nasarhu wa ba'ala. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la ta'murunna bil ma'ruf wa la tanhawunna 'anil munkar. Qala sallallahu alaikum shirarukum fayadamu khiyarukum fala yustajabu lahum. Maksudnya, sungguhlah perkara yang baik dan tegah perkara yang mungkar, yang buruk. Kalau kamu tidak buat kewajipan ini, Allah akan jadikan orang-orang yang jahat memerintah kamu. Lalu orang-orang yang baik berdoa, doanya tak diterima oleh Allah. Yang dihormati pengerusi majlis, Yang Berhormat Ketua Penerangan Parti Bersatu dan juga Adun Kijal, Yang Berhormat Adun Kemasik, salah seorang pimpinan Dewan Muslimat Pusat, Ustazah Wan Aslina, pemimpin-pemimpin PAS dan Bersatu Kawasan Kemaman, dan semua yang hadir yang saya kasihi sekalian, khususnya anak-anak muda. Kita sedang menghadapi satu keadaan politik yang sangat berbahaya kepada orang Melayu Islam dan agama Islam. Malangnya, kebanyakan orang Melayu dan orang Islam menganggap politik ini tak penting. Ikutlah siapa-siapa dia mengaitah pun. Padahal perkara politik ini menjadi perjuangan Nabi-Nabi dan Rasul-Rasul alaihimussalatu wassalam, termasuk Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Politik ialah memilih pemimpin. Siapa yang memerintah kita? Itu makna politik. Kita mengundi memilih pemimpin untuk memerintah negara kita. Betapa pentingnya perkara ini apabila wafat dan matinya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, setelah selesai sembahyang jenazah Rasulullah, para sahabat berhimpun di satu tempat nama Saqifah Bani Sa'idah. Tinggal beberapa orang sahaja untuk urus kebumi jenazah Rasulullah. Dalam 10 orang dia, tak ramah. Yang ribu-ribu berhimpun di Saqifah Bani Sa'idah untuk memilih siapa yang akan jadi pemimpin selepas wafatnya Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mereka mengundi memilih pemimpin. Ini pentingnya mengundi. Akibat daripada orang putih
yang menjajah kita, bukan saja menjajah tanah air, dia jajah pikiran kita, akal kita, sehingga kita tak sedar betapa besarnya kewajiban politik ini. Walaupun kita sudah merdeka, tetapi akal pikiran kita belum merdeka. Kita berada dalam suasana yang sangat berbahaya pada hari ini. Apabila berlakunya perpecahan orang Melayu, dulu PAH dengan UMNO, UMNO dengan UMNO berpecah dan dibuat gabungan Pakatan Harapan, menyebabkan mereka mengambil alih pemerintahan negara kita pada hari ini. Banyak kita tak sedar, Pakatan Harapan ni majoriti bukan Islam. Parti PKR 30 kerusi, 19 saja orang Melayu. Orang Melayu ini pula Melayu liberal, Melayu macam-macam. Sebelah lagi bukan Melayu. UMNO 26 kerusi, berpecah. Dalam masa yang sama, DAP 40 kerusi, bergabung dengan Kristian di Sabah dan di Sarawak. UMNO yang bercelaru sokong, ditubuhlah kerajaan, dinamakan Kerajaan Perpaduan. Nama pun tak betul, kerana dalam istilah politik, Kerajaan Perpaduan ini ialah kerajaan semua parti. Tak ada parti pembangkang. Itu makna perpaduan. Ini pembangkang lebih besar. Parti kerajaan 80. Ini berlaku. Banyak tak mengundi. Adapun Perikatan Nasional, PAS 43 kerusi, Bersatu 31, jadi 74 kerusi. Dua saja bukan Islam. 72 adalah orang Islam. Besar kedudukannya. Pada awalnya kita berusaha mengajak UMNO untuk tubuh kerajaan dan mengajak parti Sabah dan Sarawak, termasuklah parti warisan, parti orang Melayu di Sabah, termasuk 8 orang Melayu di Sarawak. Cukuplah nak tubuh kerajaan. Tetapi bila UMNO berpaling tadah, kerana nak jadi menteri, nak jadi menteri besar, nak ambil jawatan, sanggup bergabung dengan DAP. Bergabung dengan AP, DAP di Perak, bergabung dengan DAP di Pahang. Padahal boleh tubuh kerajaan dengan Perikatan Nasional, PAH dan Bersatu. Boleh tubuh. Tapi oleh kerana nak jadi menteri besar, nak jadi esko, nak jadi timbalan dalam menteri, dengan DAP, DAP lah tak apa. Dengan PKR, PKR, PAH lah tak apa. DAP ini satu parti yang terang-terang bercanggah dengan Islam. Perlembagaan dia menegakkan sekularisme. Tak ada agama, agama tak ada kuasa. Ini sekularisme. Malaysian Malaysia, macam Singapura, tak ada rupa bangsa, nak hapuskan kebangsaan. Ini DAP. PKR pula liberal, pragmatisme. Parti yang tidak ada dasar, macam lalang ikut angin siup. Ini PKR, parti yang tak ada dasar, bercampur macam-macam. Keadaan yang sangat membahaya. Pilihan raya ini bukan untuk kemaman saja. Nama pilihan raya kemaman sebenarnya besar untuk Malaysia seluruhnya.
untuk menambah mempertahankan kerusi orang Melayu yang ada dalam Perikatan Nasional, yang kita sedang memujuk lagi UMNO. Kerana UMNO bukan semua menyokong PH, sedang memujuk lagi pihak lain untuk bergabung. Maka kemenangan bagi Kemaman sangat penting untuk mengambil alih kuasa pemerintahan orang Islam. Mengapa kita jadi begini? Kena tahu sejarah dia. Dulu PAH dengan UMNO ni baik sangat. PAH ni asal daripada Syarikat Islam, daripada Parti Kebangsaan Melayu Melaya. Apabila lepas Perang Dunia Kedua, British ambil alih dan British membawa gagasan Malayan Union untuk jadikan Malaysia jajahan takluk yang berbagai-bagai bangsa. Maka orang-orang Melayu berhimpun menentang Malayan Union pada tahun 46. Pertubuhan-pertubuhan Melayu, Parti Kebangsaan Melayu Melaya, Persatuan Islam, Persatuan Ulama, Persatuan Terengganu, Kelantan, Persatuan Negeri-Negerinya berhimpun di Johor. Mereka menubuhkan satu gabungan yang dinamakan Malayan Union. Dinamakan UMNO, United Malay National Organization. Ini UMNO, United Malay National Organization. Pertubuhan Kebangsaan Melayu Bersatu, gabungan parti-parti Melayu dan negeri Melayu. Ini asalnya. Asalnya UMNO, itu dia. Apabila British berjaya memujuk pemimpin UMNO, dia pujuk pemimpin UMNO, British berjaya pujuk. Kerana sebahagian pemimpin UMNO adalah pendidikan British, pegawai-pegawai British, kerja dengan British sebahagian mereka. Bukan semua, sebahagian mereka. Berjaya dipujuk. British menjanjikan nak beri kemerdekaan kepada tanah Melayu. Kerana kuasa-kuasa besar dunia yang terlibat dalam Perang Dunia yang Kedua, British, Perancis, Soviet Union dan negeri Eropah bergabung menentang Jerman, Jepun dan Itali dalam Perang Dunia yang Kedua. Masa itu negeri-negeri blok barat, British, Amerika dan lain-lain ini mengajak penduduk-penduduk jajahan berperang menentang Jerman, Jepun dan Itali dalam perang itu. Dan berjanji untuk memberi kemerdekaan. Selepas perang akan diberi kemerdekaan. Dikenali ke perjanjian Atlantic Charter. Perjanjian antara Presiden Roosevelt, Churchill, Stalin dari Rusia bila menang perang nak beri kemerdekaan kepada negeri-negeri jajahan takluk ini. Maka kalahlah Jepun, Jerman dan Itali. Selepas kalah, mereka mesti beri kemerdekaan. Bila nak beri kemerdekaan, mereka merancang khususnya bagi negeri-negeri orang Islam supaya Islam tidak memerintah lagi, Islam tidak mentadbir lagi. Ini perancangan dibuat negeri Arab, Asia Tenggara dan lain-lain. Setelah mereka membahagi-bahagikan negeri Islam, Indonesia di bawah Belanda, Malaysia bawah British, India bawah British, Mesir, negeri Teluk, Sudan bawah British, Utara Afrika buat Perancis, mereka bagi-bagikan. Mereka nyanyi nak beri kemerdekaan. Tetapi kemerdekaan itu dirancang. Bagi tanah Melayu, mereka merancang. Iaitulah mereka buat masuk pendatang-pendatang daripada kaum Cina. Kononnya untuk bekerja di Lombong dan lain-lain untuk buka bandar. Mereka jemput kaum Hindu India kerja di estate dengan jumlah yang besar. Ini perancangan yang dibuat. Macam di Palestin lah. British bawa orang Yahudi masuk ke Palestin untuk nak singkirkan orang Arab.
Macam Cyprus. Berarti bahawa orang Greece dia Cyprus. Not thinking orang Turki. Ini agenda British. Ha? Dalam politik dia. Bagi tanah Melayu, dia bawa kaum Cina, kaum India. Kemudian kalau nak merdeka, dia letak syarat. Mesti melaksanakan Josulai. Josulai dalam bahasa Latin. Dengan makna memberi kerakyatan secara otomatik kepada warga asing. Ha? Kena beri orang Cina, orang India jadi rakyat. Ini. Bila British kemukakan syarat Josulai ini, masa itu pemimpin-pemimpin Parti Kebangsaan Melayu-Melaya dalam UMNO tak setuju. Keluar daripada UMNO. Termasuklah Dato' On, keluar daripada UMNO. Termasuk Tun Mahathir. Termasuk Tan Sri Jaafar Albar. Termasuk lain-lain lagi. Tak setuju. Tapi tak keluar UMNO. Hak ini tak keluar UMNO. Ini sejarah dia. Pas keluar daripada UMNO. Banyak tuan Melayu keluar daripada UMNO. Dato' On buat parti negara, kumpulan Islam buat parti PAS. Maka dia buat pilihan raya tahun 1955. Pilihan raya yang pertama 27 Julai, saya masih ingat lagi. Saya dah reti masa itu, tahun 55. Walaupun baru umur 7 tahun, tapi dah faham. Orang tua-tua bercakap. Buat pilihan raya tahun 55, PAS bertanding, berasingan. UMNO bergabung dengan MCA dan MRC. Ha, MCA parti Cina, MRC parti India bergabung dengan UMNO. Pilihan raya 52 kerusi. 52 kerusi sebenarnya kerusi parlimen. PAS menang 1 kerusi. PAS bertanding 10 kerusi, menang 1 kerusi di Perak. Iaitulah Parlimen Kerian Laut, Tok Guru Haji Ahmad Tuan Hussein, ahli Parlimen PAS seorang. Yang lain, 51 lagi perikatan. Gabungan UMNO, MCMIC menang. Maka mereka berjaya membentuk kerajaan. Pra-kemerdekaan. Bila mengundi dalam parlimen, maka syarat Josulai menerima orang bukan Islam jadi rakyat, menang. Maka merdekalah Malaysia. Dalam keadaan menerima Josulai. Belum merdeka. Orang Melayu Islam 80% yang jadi rakyat. Orang bukan Islam 20% saja jadi rakyat. Belum merdeka. Bila sudah merdeka, beri kerakyatan pada orang Cina, orang India, jadi orang Melayu 60%, bukan Islam 40%. Jadi macam tu. Ini jadi macam tu. Maka berlakulah pertemuan PAS dengan UMNO. Berlawan, sakan PAS dengan UMNO ni. Ha, kerana Josulai ni. Berlawan. Kita setuju merdeka. Setuju. Bebas daripada British. Tetapi Josulai kita tak setuju. Tetapi kita berjaya satu perkara. Melalui parlimen. Apabila ahli parlimen PAS dan ahli parlimen UMNO mendesak Suruhanjaya Red. British dia nak bagi merdeka, dia buat satu Suruhanjaya lembaga, Suruhanjaya Red. Pengurusi dia Lord Red. Anggota dia hakim daripada Australia, New Zealand, daripada India, Pakistan. Tak ada seorang pun orang tanah Melayu. Jadi anggota dia. Dia buat perlembagaan. Perlembagaan tu tak ada Islam. Islam tak ada, beli orang Melayu tak ada. Akhirnya PAS dan beberapa orang dalam UMNO yang tak setuju Solai ini, NGO Melayu buat memorandum mendesak supaya ditetapkan Islam dalam perlembagaan. Bahasa Melayu jadi bahasa kebangsaan. Hak istimewa Bumi Putera dan orang Melayu. Minta ditetapkan dalam perlembagaan. Agama-agama lain diberi hak kebebasan. Tak ganggu agama lain, diberi hak kebebasan. Setelah berbincang panjang, British bersetuju. Menerima memorandum ini, oleh kerana itulah dalam perlembagaan Malaysia disebut Islam adalah agama persekutuan. Hak istimewa orang Melayu dan Bumi Putera. Bahasa Melayu, bahasa kebangsaan. Ini ada. Ha, ada.
kuasa pentadbiran hukum syariah ialah kuasa negeri. Ini ada. Ini ada dalam penggadaan. Ha. Tetapi nak laksanakan Islam sangat payah. Berbaloh dengan UMNO. Berbaloh parok dengan UMNO. Tahun 63 ditubuhkan Malaysia. Tubuh Malaysia. Singapura masuk Malaysia. Sarawak masuk Malaysia. Brunei tak masuk Malaysia. Brunei tak mau masuk Malaysia. Bila Brunei tak mau masuk Malaysia, dia isyak kemerdekaan sendiri. British bawa tentera serang Brunei. Pecah Sultan, latih anak dia. Brunei merdeka sendiri. Dia beri kemudian. Jadi Capur Singapura, Capur Tanah Melayu, jadi 50-50. Sama banyak Islam bukan Islam. Ini keadaan yang sangat berbahaya. Pilihan raya tahun 64, sangat bahaya masa itu. Tahun 69, pilihan raya, Pulau Pinang menang Parti Gerakan. Perak, Parti Cina menguasai Selangor, Parti Cina, Negeri Sembilan. Maka berlaku rusuhan 13 minit. Bila orang Cina tunjuk megah dia. Bila menang besar, dia bergarok di jalan raya. Bergarok tahun 69. Dia bergarok, akak penyapu, akak sepanduk, nak sapu orang Melayu. Orang Melayu pun naik maruh masa tu. Maka berlaku rusuhan 13 minit. Askar turun, askar banyak askar Melayu. Polis turun, banyak orang Melayu. Menyebabkan polis dan tentera dapat menguasai keadaan. Lalu diisytiharkan darurat. Tun Mahathir Mohamad, masa itu dia ahli parlimen Kota Ustaz Selatan. Ahli parlimen UMNO, dia tulis surat. Kecam Tun Abdul Rahman. Kerana dia sudah disulai. Tun Mahathir, berani dia. Dia tulis surat, hentam Tun Abdul Rahman. Tun Mahathir dia pecat daripada UMNO. Dia pecat daripada UMNO. Berlaku rusuhan 13 Mei. Tun Mahathir dia pecat daripada UMNO. Dalam UMNO balah. Tahun 64, 60 berapa, Tengku buang Singapura daripada Malaysia. Kerana nak imbangkan jumlah orang Islam. Tapi Singapura yang diperintah oleh PAP telah menubuhkan cawangan-cawangan di tanah Melayu parti PAP. Parti PAP. Ini parti PAP, parti Singapura nak menguasai. Bila Singapura keluar Malaysia, PAP tukar nama DAP. DAP ini parti Singapura sebenarnya. Ini kena ingat, parti Singapura. DAP keluar. Tak apalah, DAP berjuang berasingan dengan Singapura. Tapi ada agenda dia, ada perjuangan dia. Mahathir sudah surat kata ku, Teku bertindak pecat Mahathir daripada UMNO. Kebetulan lepas pilihan raya 69 rusuhan tu, ada wakil rakyat mati di kapal Selangor. Dr. Mahathir kena pecat. Pah bertanding. Dr. Mahathir naik atas petapah syaruh. Ini bukan hari pertama lah. Mahathir pun nak syaruh atas petapah. Bulan bintang duduk cakung atas pala dia. Dia bersyaruh. Kemudian Tun Razak ajak Pah masuk kerajaan. Bila Tengku letak, Tun Razak ambil alih kerajaan jadi Perdana Menteri. Nak tenteram keadaan, Tun Razak ajak Pah masuk kerajaan. Maka Pah masuk kerajaan dengan 8 syarat. Saya masih ingat masa itu terlibat. Saya pemuda masa itu. Terlibat. 8 syarat. Yang penting 3 syarat. Yang pertama, PAS menjadi gabungan dalam kerajaan, bukan anggota perikatan. Di luar perikatan. PAS boleh membangkang kerajaan. Tak jadi salah. Tak terikat dengan disiplin. Melaksanakan Islam secara berperingkat. Laksanakan secara berperingkat. Bebas berdakwah. Di universiti-universiti, jabatan-jabatan kerajaan dan pusat-pusat kerajaan. Bebas berdakwah. Tun Razak terima syarat ni. Kita masuk kerajaan. Tahun 73, PAH masuk kerajaan campuran. Tahun 74, Tun Razak setuju dibubarkan perikatan
tokoh pada Barisan Nasional. Tokoh Barisan Nasional. Pas jadi anggota Barisan Nasional. Dalam gabungan lepas. Itu Barisan Nasional. 74. Di masa itu Pah mengambil peluang berdakwah di universiti, berdakwah di jabatan-jabatan kerajaan, berdakwah dalam tentera, ada kagak dalam tentera. Kor agama. Dalam polis, ada dakwah juga dalam polis. Maka mencetuskan kesedaran Islam. Kalangan pegawai kerajaan, kalangan pegawai polis, kemudian pegawai kerajaan zaman British, bersara. Tua dah. Bersara. Yang lulus universiti ambil alih pegawai kerajaan. Menyebabkan pengaruh Islam masuk dalam jentera kerajaan. Ini perubahan yang berjaya kita buat. Masuk dalam kerajaan. Tahun 75, 74 Tun Razak mati. Lepas Tun Razak mati, balas balik Pah dengan UMNO. Belawang balik. 79 Pah dikeluarkan daripada Barisan Nasional. Pah berlawan sendiri-sendiri. Berlawan, tegang Pah dengan UMNO ni. Lawan, kita lawan lagi. Tapi lawan kira-kira lah. Kerana UMNO banyak mengaluh. Saya masih ingat lagi. Masa saya jadi ahli parlimen tahun 95. Bila Tuan Mahathir nak pindah perlembagaan masa itu. Masa itu saya jadi ahli parlimen. Ustaz Fadhil tak jadi lagi. Orang lain tak jadi lagi. Tuan Aziz tak jadi dah, saya jadi parlimen. Kita ada 5-6 orang parlimen. Mahathir panggil saya. Saya ajak Ustaz Fadhil sama, saya Ibrahim sama. Berjumpa di rumah dia. Mahathir. Sama dia, Bapak Baba dengan Anwar Ibrahim. Anwar Ibrahim masuk UMNO masa itu. Anwar Ibrahim. Dia ajak pindah perlembagaan. Saya kata kalau nak pindah perlembagaan, kena pindahlah. Perdana Menteri bagi orang Islam. Boleh tak pindah? Saya kata ke Tun. Kita pindah Perdana Menteri wajib orang Islam. Tun kata, tak boleh. Tak boleh nak buat begitu. Kita pecah-pecah kawasan mengundi saja. Pecah kawasan mengundi, biar selama-lamanya kuasa orang Melayu ada. Tetapi dia pecah kawasan mengundi silap. Silap. Dia pecah kawasan mengundi, nak sekat Pah menang. Ini. Terengganu, Kelantan, Kedah, kawasan orang Melayu, satu kawasan parlimen 100 ribu. Banyak Kemamang ni 150 ribu. Pengundi. Di Patah Barat, satu kawasan parlimen 30 ribu, 20 ribu. Di Sabah, Sarawak 10 ribu pun ada. Dia letak China 5 ribu, India 1 ribu. Dia letak dalam kawasan-kawasan ni. Kerana tujuannya, Pah tak boleh menang. Pah boleh menang di Terengganu, Kelantan, Kedah je. Tak boleh lebih pada itu. Kerana negeri-negeri lain, Pah tak boleh menang. Walaupun orang Melayu undi Pah, tapi orang Cina, orang Hindu tetap undi Barisan Nasional. Ini. Strategi yang salah. Yang salah dia buat. Pada masa itu. Tak apalah. Akhirnya tahun 98, tahun 90-an, hilang majoriti 2/3 orang Melayu. Terkapak-kapak. Majoriti 2/3 hilang. Bila hilang 2/3, maknanya kuasa pindah perlembagaan tak ada dah. Tak ada dah. Ini berlaku. Kemudian, berlaku tahun 2000. Berlaku lagi tahun 2000. Kemudian, ramalah pihak pujuk PAS. Pujuk PAS. Tak pernah saya sebut. Raja-raja Melayu pujuk PAS. Lepas tu pemimpin UMNO, pensyarah-pensyarah universiti, mari pujuk PAS. Boleh tak PAS dengan UMNO ni bersatu bergabung balik nak selamat ke orang Melayu ni? Saya kata yang buat salah bukan PAS, yang buat salah UMNO. UMNO kena betul dulu. UMNO yang buat salah banyak, UMNO kena betul dulu. Bukan kita buat salah. Jangan pujuk kita, kena pujuk UMNO tu. Tengok kita meretas Terengganu, meretas Kelantan, petroleum, hak Terengganu, hak Kelantan tak diberi. Tak diberi. Tetapi petroleum Sabah dan Sarawak dia beri. Kenapa? Terengganu Kelantan ni tempat orang Melayu, orang Islam.
Sabah Sarawak bukan Islam. Dia balas dengan Singapura, dia lepas Singapura. Terengganu Kelantan dia tekan, dia tindah. Ini buat kerja apa macam ni? Ha, kalau nasihat, nasihat UMNO, nasihat dia. Nasihat yang nasihat kita. Tak apalah. Akhirnya berlaku lagi. Suasana. Tung Mahathir panggil saya. Sebelum Belang Raya 2014. Kau sebelum dah apa ni? Panggil saya. Boleh tak kita buat satu penyelesaian? Kita guling UMNO ni. Tung ajak guling UMNO. Tapi PAH kena gabung lah. Kena gabung dengan DAP, dengan PKA, kena gabung. Kita buat satu perkara, kita guling UMNO. Lepas tu kita atur lah, kita buat mana-mana. Saya kata saya tak setuju. Sebab kita dah gabung dah dengan PKA, bergabung lah dengan DAP, bergabung dengan parti ni. Tapi dia buat salah laku. PKA ni tak boleh percaya. Tak boleh percaya PKA ni. Dan pada masa kita bergabung dengan PKA, kita tak setuju buat pilihan raya bandaran. Kita tak setuju buat pilihan raya bandaran. Kerana setelah 13 Mei, pilihan raya bandaran dihapuskan. PKA letak dalam manifesto pilihan raya bandaran. Kalau buat pilihan raya bandaran, habis. Bandar Pulau Pinang, Bandar Ipoh, Bandar Seremban, Bandar Kuala Lumpur, Bandar Johor Bahru, Bandar besar ni boleh ke China di itu berlaku. Akan jadi begitu. Kapal-kapal kita tinggal ke Mamang ni kau orang Melayu. Marang kau orang Melayu, Baling kau orang Melayu nak buat apa? Ini. Saya tak setuju. Tak setuju. Saya marah Anwar Ibrahim, saya marah dia. Marah bukan marah barang sampai dia rekoh ni. Siapa learning dia tak pandai jumpa saya, kena saya jaga kau. Ha, saya jaga kau suruh. Ini tak betul. Mula-mula dia tak mengaku, lepas tu dia mengaku. Dia mengaku, ini dia buatnya. Ha, itu kesilapan. Saya kata Ketum, kita tak boleh. Dengan PKA tak boleh, dengan tu tak boleh. Habis Ketum buatlah. Buat pilihan raya, dia gabung dengan PF. Kalau UMNO. Kalau UMNO, kerajaan PF tu jadi Perdana Menteri. Tung menjadi Perdana Menteri. Saya pergi jumpa Tung lepas seminggu. Belum pilihan raya dia panggil saya. Ha, belum pilihan raya. Lepas raya saya ajak dia Ketua Sam Suri. Kerana kita menang di Terengganu, menang di Kelantan. Alasannya nak bincang pasal realiti. Tapi pasal politik bukan realiti. Jumpa dengan Tung lepas pilihan raya seminggu. Saya kata macam mana Tung? Tung kata saya tak suka lah jadi macam ni. Nak tak tahulah nak buat macam mana ni. Dah teruk kita ni. Kaget habislah kita. Nak buat macam mana? Teruk. Saya pergi dengan Cikgu Pa, dia kata Sam Suri. Dua orang jadi saksi. Saya kata, Tun, boleh tak kita pujuk ahli-ahli Parlimen Melayu yang masih ada ni, termasuk Bumi Putera dia Sabah dan Sarawak, cukup jumlah, kita ambil alih kerajaan. Cukup menjadi. Tung kata kita buat senyap-senyap lah. Tak apalah, benda dah berlaku dah. Kita ceritalah, buat senyap-senyap. Kita buat senyap-senyap berjaya. Berjaya jatuh kerajaan. Jatuh kerajaan. Tak apalah. Bila jatuh kerajaan, Tung dia nak ajak buat gabungan pula dengan DAP, dengan nilai-nilai. Nak buat kerajaan perpaduan semua sekali. Saya tak setuju. Saya tak setuju. Saya tak setuju. Bila saya tak setuju, tak apalah sebut sini. Aku pun tanya saya, Tok Guru, siapa dia jadi Perdana Menteri? Saya kata kalau macam ni, Muhyiddin lah, yang Perdana Menteri. Tuan Sri Muhyiddin yang Perdana Menteri. Tuan Muhyiddin tak tahu. Saya pun tak tahu Muhyiddin yang Perdana Menteri. Dia Perdana Menteri. Tak apalah, Tuan Sri Muhyiddin. Ha, tak apa Muhyiddin yang Perdana Menteri. Kita ambil alih kerajaan, tubuh Tuan Sri Muhyiddin yang Perdana Menteri. UMNO masuk sama. Lepas UMNO masuk sama, hok gila-gila dalam UMNO ni. Nak jadi Perdana Menteri, nak jadi Menteri, nak jadi ni. Ini perangah. Kena nak jadi Menteri dia. Tak kira nak selamatkan negara. Kita orang PAH ni, tak berlawan. Tak kira. Tuan Sri Muhyiddin tanya saya, Tok Guru. Tok Guru nak jadi Menteri apa? Saya kata saya tak ada. Tak jadi Menteri tak apa. Tak jadi Menteri pada apa? Ini saya kata.
Semua orang tahu belakang dia ada saksi. Sebab dia kata, saya kata saya ada menteri, tak apa. Biarlah baik orang lain. Yang penting kita selamatkan keadaan. Tak apalah kita selamatkan keadaan. Selamat keadaan, selamat-selamat UMNO buat selaru. Buat selaru lagi, buat selaru akhirnya. Terpaksalah kita tukar orang UMNO yang Perdana Menteri. Datuk Seri Sabri Perdana Menteri. Ambil orang UMNO, tak apalah. Selamat, supaya Perdana Menteri. Supaya Sabri tak apa. Ikut, kita bincang banyak benda. Dia tak puas hati supaya Sabri tak ikut dia. Guling supaya Sabri pula buat pilihan raya. Buat pilihan raya, jadilah hari ini. Jadi hari ini. Hari ini keadaan yang sangat cemas. Keadaan sangat cemas. PF mengambil alih dalam keadaan dia 80 kerusi. Kita 74 kerusi, dia 80. Sama-sama tak cukup belaka. Jadi sekarang ni, oleh kerana dia 80, dia lah ambil alih kerajaan. Tak apalah. Kita duduk tengah pisau hak baki ni daripada UMNO ni. Supaya datang kepada kita, daripada Sabah datang kepada kita untuk mengambil alih balik kerajaan ni. Usaha kita buat. Dengan sebab itu, dia buat macam-macam. Dia buat melalui mahkamah pilihan raya. Kuala Terengganu, di mana, Tangga Batu, Melaka. Dia nak kalah melalui mahkamah. Kemamang. Dia melalui mahkamah. Pilihan raya dia nak ambil alih semula. Ini kerja dia. Termasuklah Marang dia ambil. Saya Marang tak makan cukup. Kerana saya menang 40,000 majoriti. Dia tak makan cukup. Tak apalah. Tak jadi Marang tu. Kemamang terpaksa pilihan raya. Jadi pilihan raya Kemamang ni sangat penting untuk kita menangkan Perikatan Nasional. Untuk nak tolak UMNO. Kerana UMNO yang jadi calon ni, UMNO yang bergabung dengan DAP. UMNO yang bergabung dengan PKR. UMNO yang meninggalkan perjuangan Islam dan bangsa Melayu. Ini UMNO yang bertanding di Kemamang ni. Ini kena ingat, orang UMNO kena tahu. Dengan sebab itulah, Tan Sri Anwar Musa keluar UMNO. Datuk Isyah Hidang Khatin keluar UMNO. Tun Mahathir pun keluar UMNO. InsyaAllah Tun Mahathir dia nak mari ceramah. Dia akan mari ceramah. Dia nak tetap hari dia. Nak mari ceramah. Nak tolong kita. Tun Mahathir pun keluar UMNO. Orang UMNO apa keluar UMNO? Kerana tahu UMNO yang ada bergabung dengan kerajaan ni, UMNO yang berkapak, berpakat dengan DAP. Yang berpakat dengan PKR. Yang pragmatik, yang liberal, yang menjahanamkan negara, tak boleh. Kita kena jatuh, kena kalahkan dia, kena usul. Alhamdulillah, dalam pilihan raya negeri, pilihan raya parlimen yang kita buat baru ni, gelombang orang muda. Orang muda-muda, umur 21, umur 40 ni, sokong kita. Majoriti sokong kita berlaku. Yang tinggalnya, tua-tua dah kata masa. Hak tua-tua, hak 60, 70, hak ni, hak karat hijau ni, leka lah. Bila kita ajak mengundi, mainlah. Dia kata masa Jepun hari tu susah lagi. Dia buat main kot tu pula dah. Lain ni senang dah, boleh kelaruk, boleh apa, boleh mayang orang tak ganggu. Dia kira kot tu je. Dia tak faham politik, tak faham. Tapi orang muda-muda faham. Orang muda-muda bersama dengan kita. Termasuk pegawai kerajaan. Termasuk pegawai polis, termasuk pegawai tentera, banyak menyokong kita, banyak sokong kita. Jadi ceramah saja ni banyak dia orang rakam, polis rakam, intelijen tentera rakam ceramah saya. Dia balik pejabat, dia dengar balik, dia dengar je. Sebab tu pecah-pecah ni banyak mai jumpa saya. Hak pecah-pecah mai jumpa saya, minta maaf tu guru, minta maaf. Dia sokong. Hak baca pecik yang sokong kita. Ini berlaku. Hak kerja ni dia paksa. Dia paksa, dia kerjalah. Balik, tak apalah dia pasang kaset, pasang. Balik dia dengar. Dan mereka ni banyak mengundi kita. Alhamdulillah. Undi pulih, undi tentera, undi pegawai kerajaan, menang. Undi orang muda, menang. Masalahnya, undi saluran satu, saluran dua. Hak ni. Jadi hak ni, kalau boleh pujuk, pujuk.
Kalau habis masa tak sempat pujuk lah, buat habis masa je, lock situ lah. Ha. Jadi kita ambil undi orang muda-muda ni. Ha? Orang muda-muda yang faham, yang sedar, yang buat gelombang. Sehingga kemamang kita menang 20 ribu majoriti. Ini undi orang muda. Seluruh 5, seluruh 6, seluruh 7. Ini kena pertahankan. Jadi hok balik-balik, hok luar-luar kena balik mengundi. Ha? Mengundi. Kita pilih calon yang berwibawa. Datuk Seri Dr. Ahmad Samsuri. Jadi calon Menteri Besar. Menteri Besar Terengganu. Dia jadi Menteri Besar Terengganu. Jadi setiausaha politik saya. Bertahun-tahun dia setiausaha politik saya. Dia ni jadi pensyarah. Pensyarah universiti. Jurusan pengadilan dia, teknologi penerbangan. Teknologi kapal terbang, hebat. Masa kapal terbang hilang tu, orang panggil interview TV. Ada keluar TV kan? Ha? Ini hebat. Dia tahu tentang kapal terbang, tentang roket, tentang macam-macam ni. Ini Menteri Besar Terengganu. Ha? Dan saya minta dia bertanding di Terengganu. Tanding di Terengganu. Oleh kerana bersu, payah nak menang, tanding gandang kawasan saya. Tanding gandang. Saya tarik diri. Dia bukan orang gandang, orang bersu. So, tanding gandang. Ha? Saya panggil orang gandang, sokong. Kerana kita nak jadi besar. Menang besar, juga gandang. Menang besar. Oleh kerana kita nak ambil lakuh jauh lagi. Nak ambil lakuh kerajaan pusat. Kerajaan pusat. Dan sebab itu bila ada kosong di Kemaman, kita ambil dia bertanding di Kemaman. Kerana nak meneguhkan kedudukan dia dan kita dalam kerajaan pusat. Ini sangat penting. Dengan sebab itu kita ambil dia, ha? Tak jadi masalah. Duduk di pusat, jadi Menteri Besar Terengganu, tak jadi masalah. Saya pernah tahun 1999 jadi Menteri Besar Terengganu, jadi Ketua Pembangkang di Parlimen. Dua-dua sekali pegang. Tak jadi masalah. Tak jadi masalah. Ha? Tak jadi masalah. Kita ambil calon yang berwibawa, calon yang boleh mewakili kita, ha, dalam kerajaan negeri, kerajaan pusat, kalau dapat ambil alih kerajaan pusat. Ini sangat penting. Calon dia tu saya tak mahu sebutlah. Dia ambil jenderal tentera jadi calon. Saya kata jenderal tentera ni kalau tanding di Khosrah baliklah. Tempat orang perang. Dan di Kemamang ni bukan tempat perang. Tak apa. Saya kata ke wartawan itu, tanding di Khosrah dah apalah. Ini tanding di Kemamang. Jenderal tentera. Ha? Jadi sesuai ke dengan orang Pelda? Jenderal tentera. Sesuai dengan orang ke laut ke? Tak ada arah, tak ada calon. Orang sini takut nak tanding. Datuk Lee lawan apa Allah dia? Datuk Lee lawan tanding, kalah dia. Ada orang yang nak lawan. Ambil terpaksalah ikut calon payah terjun. Ambil tanding. Ha, walaupun begitu, kita tak pandang ringan kerana kerja kuat. Kerana puak-puak ni piti banyak. Dia tabur piti, tabur duit, tabur macam-macam. Kita tak boleh bagi piti. Dia tak apa bagi piti. Ini berat sebelah. Main bola berat sebelah. Dia boleh buat belaka, kita boleh buat belaka. Dia ajak kita main bola. Dia buat peraturan. Mung boleh main bola lawan aku, tapi kena sepak kaki kiri. Ke kanan ada aci. Macam mana lagu tu? Dia boleh kiri kanan, kita kaki kiri saja. Ha, tak boleh. Ha, ini tak betul. Ha, gol kita, besar. Gol dia speed je payah masuk gol. Ha, tu main ngelak. Ha, tak apalah dia ngelak pun. Kalau kita kuat, insyaAllah kita boleh berjaya. Kuada Terengganu kita tambah majoriti. InsyaAllah, saya harap Kemamang bukan saja menang. Tambah majoriti. InsyaAllah, kena tambah. Ajak orang muda, ajak orang tua. Ha? Mengundi kita sungguh-sungguh. Ha, dia nak bagi piti, bagi apa ke, jangan berdali. Kerana harga mengundi ni bukan harga piti. Untuk masa depan puluh-puluh tahun negara kita. Padang ke piti RM100, RM300. Tak padang. Boleh piti ribu, juta ringgit pun jadi tahi je. Tapi negara tu selamat. Politik nak selamatkan negara dan anak cucu kita. Agama kita. Ini sangat penting. Itulah nasihat saya. Ha, jadi kita senang. Simbol kita bulan. Ha, orang Terengganu ni tak apalah dengan bulan. Ha, bersatu pembekal bulan, empat pembekal bulan. Terengganu dengan Kelantan. Dia tak ada masalah.
Bulang ni lekuk ke mana-mana pun dia bulat. Jadi begitulah. Kalau dacing lekuk jadi lain. Tak boleh nak lekuk. Bulang ni macam tu lah. Ha, InsyaAllah. Ha, simbol kita terang. Jadi kerja kuat-kuat. Yang hadir ni semua dah sokong kita. Yang pentingnya, hak luar ni. Kita kena pujuk anak-anak muda, pengundi-pengundi luar, ajak balik pengundi untuk memenangkan Dr. Samsuri. Jadi cukup sekadar itulah ucapan saya. Bila taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.